Okay guys, assalamualaikum. Bersama lagi kita Kaki Bandel Jackpot itu pasti. Okay gang, so disebabkan hari ni saya pakai baju putih, so hari ni malam ni lah kita nak try lah guni t-shirt putih eh. Ni semua t-shirt putih ni, ha, tengok. All white, ha, semua t-shirt putih eh. Nak tahu guni apa? Lepas ni. Okay guys, so hari ni yang kita nak try guni t-shirt putih lah eh. Ah, ramai kat yang tanya, abang t-shirt putih bang try, bang t-shirt putih bang try. Okey, kita try. So hari ni kita nak try guni diamond. Guni diamond eh. White t-shirt mix USA. Ah, ni guni diamond. Ah, USA ni eh. 45 kilo. So nak tahu apa barang ni, diamond ke tak diamond? Nanti kita kasihkan. Okey guys, sebenarnya guni dah payung barang eh geng. Dia dah payung barang dah. Kita tengok. Ha, ada gambar artis lah ni. Winnie Houston. Ha, so dia dah payung lah ni. So tapi tak, dalam tak tahu lagi kan. Tapi depan dah payung lah. Kan. So nanti kita tengok lah barang apa dia keluar. Ha, tapi selain dah naik ni. Okey. Okey, kita pecah guni eh, kita potong. Okay, dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim. Pecah. Ha, so korang nak tengok label. Ha, ni label ni. Okay, label diamond eh. Ha, main t-shirt USA. Ha, dah ada logo diamond kat sini. So item pertama eh, Winnie Houston eh. Oh, gambar time muda ni. Wow. So size US ni biasa lah, besar sikit. Tapi tak apa, boleh buat. Kotor pun adalah, kotor-kotor sikit. Tak apa, ni boleh basuh. Awal, satu barang soal naik. So macam biasa lah, dia mesti ada ekor-ekor punya. So kita asing dulu. So dalam guni ni kita nak check kepala dia. Apa kepala dia, kita tunggu sekejap lagi. Banyak ni, t-shirt putih ni, semua t-shirt putih ni. Banyak plain lah eh. So keluar barang-barang designer kan. Ada logo sulam. Naik gambar apa ni, pegang bunga rose eh. Brand H&M eh. Biasa lah baju putih. Nak main baju putih ni kena kental sikit lah, nak kena basuh kan. Kotor tu biasa. Nak basuh tu rajin tak rajin je kan. Kita misi kali ni nak mencari full print ni, warna putih ni. Macam saya pakai warna putih ni, full print ha. Nak cari, kau ada lah kan. Tapi dapat vintage pun okey lah. Sebab ramai yang request kan pecah t-shirt putih ha, so kita orang review lah bagi korang. Bagi apa ni, dari guni US ni tak silap saya pernah naik baju vintage, naik court kan, Nike, naik court besar, logo besar tu. Pernah naik guni ni. So kita try lah tengok naik kat sini pula ke tak.
Masih awal lagi ya. Panjang lagi perjalanan ni. Banyak lagi ni. Baju baseball. Bukan Wrangler eh. Baju baseball. So far colour dia putih-putih kat eh. Cuma kotor sikit lah. Kan. Cuma kotor je. Colour putih-putih. Ni apa? Macam ni. Ui, Picasso geng. Oh, vintage geng. Picasso eh. Ah, baju art eh. Baju artis eh. Picasso. Ui, nyam ni. Ah, cuma design je biasa. Oh, vintage ni. Tennis eh geng. Tennis. Alamak. Baju art. Jadi. Ah, early eh. Ah, hati-hati biasa macam ni. Early. Tommy eh. Tommy. Okay. Untuk t-shirt putih ni guni tak mahal eh geng. Ini pun saya dapat dalam 580 rasa ni. Ha, tapi tak tahu lah kan. Orang lain jual berapa kan. Saya dapat murah je. Tapi boleh buat ni. Tengok apa lagi dia. Ha, heli lagi. Hati-hati biasa macam ni. Oh, Nike eh geng. Nike. Baju Nike eh. So kalau baju putih ni eh geng, kepala dia kalau contohlah neck band, sedap eh geng. Pasal baju putih, kalau untuk baju band memang rare lah. Printed pun lawa. Ha, tengok. Ha, ni paling best lah ni. This guy is freaking awesome. Ha, tengok. This guy is freaking awesome. So baju pun okay-okay, printed nice. Tapi plane pun banyak gak. Ha, tengok. Lagi printed lagi lawa. We can do it. Ha. Ini poster World War 2 ni. Dek. Cuma saiz lah. Dan saya tak ada hal. Close down. Ada ni. Baju band selain naik ni. Amerika ni kan. US. Buat anjing pun dia. Balik ke baju ni. Terbalik. Tapi printnya sampai ke belakang. Tembus. Print yang belakang lagi terang. Wah, style baju ni. So untuk t-shirt putih ni sebenarnya barang ni payah agak eh geng. Pasal korang tahu lah, barang ni sebenarnya barang panas juga ni. Kan, kalau masuk ketul dah habis. Kan, biasanya monkey lah. Monkey white t-shirt lah. Lepas tu kita orang tak dapat. Ha, kita try lah apa yang ada kan. Janji t-shirt putih. Sebenarnya kita orang nak try monkey. Tapi monkey sudah dapat lah. Monkey orang kata jadi. Kan, kita try lah apa jadi yang janji t-shirt putih. Kan, macam mana anda mahu boleh lah. Buat lepas gian pecah guni. Tommy lagi ya geng. Tommy lagi. Ha, kali ni dia bagi collar eh. Kena usahakan sikit lah basuh.
Baju vintage eh. Logo hotel, baju apa ni? Pillsbury. Baju vintage eh, ni, tak tahu apa. Tapi copyright 1996. The Pillsbury. Vintage kat ni. Baju Fox, Fox Rider eh. Banyak Skoda-Skoda hari ni eh. Kepala betul kepala belum jumpa hari ni. Geng masih mencari eh geng. Baju apa ini? Se Valentine. Okey. Ha. Uish. Uhui. Lawa geng eh. Oi, kau biasa naik stasi naga kan? Ha ni, kita bagi Nike Naga geng. Nike Naga, Nike SB eh. Nike SB. Lawa geng, warna putih. Depan dia ada logo api sikit. Nike SB eh. Belakang dia logo naga, gambar naga eh geng. Nice, nice. Yang jarang eh geng barang ni. Biasa stasi naga lah. Ni Nike tu lagi naga. Untuk minat yang naga-naga tu, oi, mesti padu ni. Okay. Okay, cun. Stasi naga tu pernah viral geng. Jual sampai 500 eh. So kali ni kita bagi viral baju Nike ni, kita jual 800. Tengok boleh pergi tak boleh pergi. Okay, gurau, gurau, gurau. Oop. Jatuh pula. Banyak sangat baju. Boleh jatuh. Okay. Okay geng, dah nak habis ni sikit lagi ni. Ha, kita tarik lagi. Ha, sikit ni pun. Biasa ni. Gambar-gambar ikan je habis naik ni. Boleh lah. Simpan dulu. Biasa-biasa. Oi geng. Okay, dah bagi geng. There geng. T-shirt there. To keeps kids of drugs. Kain 50-50 eh geng. Make USA. Vintage ni. Jack single eh. Jack single. Vintage. Awal eh geng. Kain 50-50 eh. There. Jadi, jadi. Ha, eat out burger lagi geng. Saiz pun okay. Kau burger lagi. Bawah-bawah pula ni. Salah potong ni. Potong apa, potong terbalik. Bawah-bawah nak sedap ni. Ni dah nak habis lah ni. Banyak lah plane lah. Tapi buang pun tak banyak eh geng. Buang pun dalam rasa ni dalam 5% je ni. Pasal dia baju dia okey-okey. Plane pun banyak. Plane boleh kata 50% lah, 30% lah plane. Tapi yang lain tu semua printed. Saiz pun cantik. Tak kecil sangat, tak besar sangat. So dia sedang-sedang. Okay, dah habis lah ni. So nanti kita preview lah eh. Macam biasa lah kan.
yang follow kaki bandar dah tahu macam mana last kali kan, mesti preview barangnya. Okay, so so okay gang, so ini hasil belahan guni tadi eh, t-shirt putih diamond eh. Korang tengok ni, ada Picasso, Hurley, Nike, You Can Do It. Tu vintage eh, NASA, Dare, vintage, ni pun vintage. Chicago Blackhawk. Tengok bro. Stas, apa? Nike Naga eh gang, Nike SB Naga, lawa tu. So that your burger, Winnie. Ada Hard Rock Cafe, tu dengan Pillsbury. Vintage semua. So guni ni, guni US ni banyak vintage lah eh, untuk t-shirt putih ni. So bagi saya dengan barang ni tadi pun, pun barang-barang bersih kat eh, ni yang buang, sikit yang buang. Tu barang yang belakang tu semua boleh jual. So bagi saya, saya ratekan guni ni 9-10 lah, 9-10. So sedap kat ni guni ni. So untuk korang yang baru nak berniaga, boleh try. Nak cek jackpot pun boleh. Okay, jumpa kita lain hari. Ciao.